so mm -hmm. Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi, selamat menonton Persona XY bersama dengan saya Zahira Razi dan saya Hafiz Dawson akan menemani anda selama satu jam ini seperti biasa jam 11.05 pagi di TV1 dan Ira kita sudah pun beralih ke siaran TV digital My Freeview. Kalau hari ini anda boleh saksikan di My Freeview 123 secara berdefinisi tinggi. Kalau sebelum ni tak nampak tu saya hari ini, ada lah. kat sini, kat dagu. Dia kata tadi tak ada dia ada 27 dekat muka eh? Ya, saya kira dan dia makin bertambah <laughs> sekarang. Aidara, hari ini sangat istimewa juga Hafiz Betul. kerana uh, topik kita hari ini berkenaan dengan sambutan Hari Kanak-kanak Sedunia yang mana kalau dekat Malaysia kita sambut Hari Kanak-kanak Sedunia ni setiap bulan Oktober. Betul dan Hari Kanak-kanak pastinya tetamu kita kan dah dapat lihat kat belakang ni pun bukan kanak-kanak biasa, kanak-kanak luar biasa tapi Ira zaman kanak-kanak Ira. -kanak Adakah Ira zaman kegemilangan zaman kanak-kanak? Saya masih kecil seperti dulu cuma sekarang kecil dia terbesar sikit. Ha, kita ada sediakan video video zaman kita kanak-kanak dulu. Macam dulu kita tengok ni, uh Tajuk kita kecil cili padi. Cuma yeah. saya waktu dulu saya bukan kecil padi, saya lada benggala sebab saya gemuk. <laughs> Bocor rahsia dah. Macam <laughs> ni? Kita tengok ni siapa ni? <laughs> Okey, ini gambar saya dengan adik saya. ini masa saya dekat rumah arwah tu, saya dekat sungai kat Kedah. Okey. Ah uh, ni ala-ala model. Oh gitu. Oh Ira uh, buat <laughs> ini macam ni. Ni umur 10 ini, tahun. Uh, bergayut supaya dapat tinggi ini sekolah tarikat. lah. tadika. Ya, betul. Ya Allah, ni sama sekolah rendah. Saya takut nak tengok gambar saya sebenarnya. Ni sekolah menengah. Okey. Oh. Saya masa kat sekolah dulu, uh -huh. uh, saya banyak terlibat dengan aktiviti berpasatuan. A uh, lepas tu saya juga a uh, banyak mewakili sekolah. Okey. Saya mewakili catur dan saya juga main bola jaring, saya juga uh -huh. olahraga di sekolah. A uh, jadi adalah beberapa yang saya aktif masa tu. Ada. Satu Malaysia tengok ni malu saya nak menyuruh. <laughs> Hafiz? Oh, <laughs> macam cikgu dah saya tengok Hafiz dekat situ. Sebab itu tu. saya kata dulu saya bukan cili padi, saya lada benggala. Lada benggala. Haa. Tapi macam mana boleh Be jadi cili padi pula? Itulah. Saya tak tahu kenapa saya mengurus begitu banyak. Uh -huh. Ini Bila siapa, Hafiz. Uh, bukan Siapa Mak lah tu. Bukan Mak awal. Dia lebih kepada rakan sekelas. Rakan sekelas. Uh, dulu saya ha, tak aktif ha. sukan sebab saya lelah. Ha. Uh, tapi saya lebih aktif kepada macam pidato, debating, macam itulah. Uh, ya, yeah, sebab dia selalu berbahas dengan saya. sekejap saya, saya tak tahu lah untuk episod kali ini dia akan berbahas ke tidak dengan saya sebenarnya. Aduh, malunya. Satu Malaysia tengok. So, <laughs> Satu Malaysia tengok gambar kita masa kecil. Itulah saya terkejut sebenarnya bila uh, penerbit kita ha, ha. minta gambar masa kecil. Saya macam, uh, Aduh. Uh. <laughs> Okey, jadi uh, untuk topik kita hari ini mm -hmm. sebenarnya ada sesuatu yang lebih istimewa untuk kita paparkan kepada semua penonton-penonton persona XY. Mm -hmm. uh, bersama dengan tiga orang hari ini. Kejap kita yep. akan bersama dengan mereka. Tetamu kita pun dah ada di studio. Memang hebat. Memang memberi saya basuhan putih dari Gus Bam. Kita dah berbual tadi sebelum kita bersiaran. Jadi kita saksikan dulu bingkisan berkenaan dengan tajuk Kecil Cili Padi untuk minggu ini. Saksikan. Mereka bukan remaja sebarangan. Dalam usia masih muda, sumbangan mereka cukup besar apabila berjaya membanggakan negara di persada antarabangsa. Adik Aiman Afiq Suradi, 16 tahun, pelajar Sekolah Menengah Sains Tuanku Jaafar Negeri 9, mengharumkan nama Malaysia apabila membawa pulang pingat gangsa pada pertandingan World Skills Competition (WSC) Kazan 2019 di Rusia. Kejayaan itu diraih menerusi pertandingan kemahiran peringkat junior iaitu operasi drone. WSC ialah pertandingan bertaraf dunia yang disertai lebih 1,600 peserta yang terdiri daripada belia dan pelajar daripada 60 negara. Tidak kurang hebatnya buat adik Muhammad Akmal Hazim Hafizul Rashdan. Dalam usianya yang baru menjangkau 14 tahun, dia sudah mempunyai kira-kira 400 pelanggan dan meraih pendapatan lumayan sebanyak RM50,000 daripada perisian yang dibangunkannya sendiri. Dia juga seorang digital ninja di bawah program My Digital Maker, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, untuk mengasah kemahiran pelajar dan memberi pendedahan kepada pemikiran kreatif. Lain pula ceritanya dengan adik Nur Aisyah Najihah Roslan, pelajar sekolah berasrama penuh integrasi gombak. Menjadikan aktiviti membaca sebagai minat utama hingga dinobatkan sebagai Johan Tokoh Nilam kategori sekolah menengah bahasa Inggeris. Dia turut menerima anugerah khas kategori sekolah menengah. Perkongsian lanjut mengenai kisah kejayaan mereka, kita bersama Hafiz Dolson dan Zahira Razzi di studio. Baik Itulah. itu, itu Deira, perkongsian yang kita tunjukkan kepada anda sedikit berkisah berkenaan dengan tiga tetamu hebat anak muda, anak-anak kita anak kita pula anak-anak anak-anak ai -anak. anak -anak. bukan anak kita bukan no, no, bukan no, no. bukan anak-anak Malaysia anak-anak Malaysia anak yang. yang... kat sini tau setiap minggu kau saya bawa kan ni secara nyakat Betul ya dan, dan mereka ini bukannya daripada sekolah magic. Yeah. sekolah yang mempunyai bakat luar biasa tapi mereka adalah anak-anak biasa tetapi mempunyai bakat yang luar biasa dan ini adalah platform yang penting untuk kita tunjuk kepada anda bahawa mereka adalah generasi pada masa depan untuk membangunkan Malaysia Ya yeah, betul mana tahu antara mereka bakal menjadi pemimpin? Betul. Saya dengar hmm. tadi ada dapat RM50,000. Mungkin... Ah, hmm. uh ah. -huh. Itulah nak tanya Kaya juga RM50,000 tadi tu. Akmal buat apa? Akmal. <laughs> <laughs> ya, yeah, kita terus kenalkan tetamu kita bersama dengan uh, adik Aisyah sendiri, ya. Yeah. Aisyah Najihah. Pemenang uh, pingat apa ni nilam antara tokoh bangsa nilam ya, tokoh 2019 nilam 2019. Selangor 2019 dan juga mendapat anugerah khas ya yeah. uh -huh. <laughs> dan juga kita bersama dengan Aiman Afiq bin Suradi yeah. yang merupakan pemenang pemingat uh, Pemenang pingat gangsa World yep. Skills uh, competition, yep. kategori junior uh, di ada Kazan Muhammad, Rusia. Dan kita ada Muhammad Akmal Hazim Hafizul Rash dan yang merupakan digital ninja. Uh, yeah. Dia buat duit ni lah yang tadi RM50,000 tu. Kejap, soalan pertama lah terus. Kita terus lah. RM50,000 ni memang cash my attention. Macam saya, saya pun tak pasti. baru simpanlah uh, uh. simpan bestu kalau contohnya nak tambah tools kan beli headphone ke apa, -apa beli laptop ke apa, -apa kan guna mm -hmm. tu lah hmm okey <laughs> macam dia. aiman aiman baru-baru ni menang mendapat pingat gangsa di world skills competition kategori junior kan yeah. Memang daripada kecil, memang minat eh, dengan benda-benda terbang ni. Macam contohnya, ha, kapal terbang lah, roket lah. Kalau kita dulu, kita main wow tapi dia sekarang main drone. Main drone. Nampaklah <laughs> kita dah tua. Eh tak, <laughs> I, tak <laughs> I, muda lagi. <laughs> Jadi, kenapa drone tu? Jadi kenapa? Sebenarnya kita memang tak jok lah kepada benda yang terbang ni. Tapi drone operating ni sebenarnya dia menggabungkan banyak aspek. Salah yeah. satunya memang kita akan gabungkan 3D modelling, Kita buat uh, 3D design. Lepas kita akan printkan, sambungkan drone tu. Lepas kita akan buat bahasa pengaturcaraan yang memang dia pun mahir jugaklah. Mm -mm. Sebab so, ah um, memang pasal kita kena pasang sendiri. Dia bagi komponen mm -mm. macam banyak bagi, bagian electrical lah. Dia, dia bagi komponen kita pasang sendiri sampai jadi satu drone, lepas tu kita programkan drone tu. Jadi mm -mm. dia banyak aspek tapi most mostly semua yang saya minatlah. Termasuk mm -mm. mm -mm. drone tersebut sendirilah. Mm -mm. Betul mengagumkan ya. Betul? betul lah. ada pertandingan ni berlangsung di Kazan ya, eh, Rusia. Memang uh, pertandingan dua tahunan yang berlangsung seperti yang anda lihat begisan tadi tapi Sekiranya kita, banyak, tahun lagi, ya, kita, ya, kita banyak lagi. Bukan, ya. Kita banyak lagi persoalan. Bukan tapi kita nak pergi ke Aisyah dulu. Kita hmm. pergi satu-satu sebab kita ada tiga tetamu hebat Aisyah Najihah. Yeah. Uh, saya sangat kagum kalau dengan orang yang banyak membaca ni. Aisyah <laughs> dah membaca lebih 500 buah buku. Kita nak tahu dulu buku first uh, pertama yang Aisyah baca dan buku sekarang yang Aisyah baca. Hmm buku pertama yang saya baca singat saya, saya buku fairy tale lah Cinderella lah. Kalau uh -huh. saya umur 6 tahun macam tu. Mm -mm. Tapi yang sekarang ni saya membaca semula buku Diana dan Baru-baru ni saya baca buku Hikayat hikaya Hang Tuah yang manuskrip lama tu. Wow. Ha, tapi saya baca balik. Tapi yang tu dia bukanlah manuskrip original, dia satu translation. So, mm. Jadi memang kalau tengok buku tu memang tebal lah macam boleh kita kitab lah sebenarnya. Kalau kata tadi umur kitab. 6 tahun ni dah start memba, start ha. membaca. Tadi kala tu lebih kurang kan. kan. Siapa yang galakkan yang pertama? Adakah ibu bapa memang uh, letak rutin, okey kena membaca, wajib membaca. Hmm tak sebenarnya dia Uh, ibu bapa tu memainkan peranan tapi uh -huh. bukanlah sebagai rutin. Dia mak saya dengan ayah saya dia memperkenalkan saya dengan baca, suka bawa saya pergi buku, kedai buku. Jadi uh -huh. dari di situlah mula saya jumpa buku menarik daripada fairy tale mulalah kepada benda-benda lain. Betul hmm. Ira. Betul orang kata anak-anak yang hebat lahir di dunia ini adalah datang daripada ibu bapa yang hebat. Didikan daripada aa, ibu bapa tapi... itu sendiri. <laughs> betul. Kalau uh, Akmal terdiri sebagai digital ninja ini Uh, soalan yang terlintas dekat pemikiran saya ini kalau kita lihat movie Hollywood ni banyak berkaitan dengan anak-anak <laughs> kecil yang boleh uh, menggoda dan sebagainya tapi adakah uh, Akmal ini dipengaruhi oleh itu atau memang Akmal punya ibakat ini? Um uh, macam basic kalau kita tengok kartun ke apa mm -hmm. macam ada Adek ini, ni dia memang kadang-kadang rasa macam inspired kan. Tapi sebenarnya uh, bila kita betul-betul dalam dunia IT ni mm -hmm. dia tak macam itulah most of the time tu semua meng kepada fiction lah. Jadi sebenarnya saya pun nak kata bakat tu pun bolehlah juga mm -hmm. ah bakat lah tu semua more perfection lah yang kata mm -hmm. tu lah. Hmm. Okey siapa yang sebenarnya yang bagi galakan yang pertama macam tadi ibu bapa kan. ini siapa yang menggalakkan yang pertama sekali? Ah mesti saya pun, ayah saya, lah. ayah saya Mauriti so daripada situ dia start bagi inilah apa ni exposure uh, exposure lah kepada Ayah ni. lah yang bagi exposure. Ayah mm -hmm. juga bekerja sebagai programmer. Aa. Ah uh, itu rasa no, sebab ada. datangnya minatnya dia hmm. daripada situ. Betul dah. tengok spek dia tebal sebab main komputer. Afis <laughs> menyakatlah. <laughs> <laughs> tengok ketiga-tiga tetamu kita pakai spek. Maknanya kita kena pakai spek baru lah dapat macam anak-anak pintar eh. Saya <laughs> tak cukup pintar Ya Kita fizz. cukup pintar. <laughs> uh, Okey. Okey, uh, uh, Aiman sendiri bertanding di Kazan. Uh -huh. uh, memang mendapat perhatian bukan sahaja media Malaysia malah media dunia. Jadi, mungkin, uh, saya berborak tadi dengan Aiman sebelum siaran. Uh, saya tanya soalan kepada Aiman. Aiman menjangkakan kemenangan ataupun tidak dan jawapannya memang saya agak terkejut. Jadi mm. Aiman mungkin boleh kongsikan uh, jangkaan kemenangan Aiman pingat gangsa bukannya satu uh, tempat yang bukan biasa, bukan senang dapat kan. Betul. Apatah lagi peringkat dunia. Um, untuk uh, sebenarnya untuk menang tu memang tak jangka lah. Sebab tiga hari pertandingan tu memang perit, memang tekanan. Perit? Memang, ya, ya perit. Ya, sebab <laughs> Manis dia kat ujung oh. ha, untuk waktu kita menang tu. Mm -mm. Tapi yeah. yang waktu tiga hari tu memang perik lah. Sebab kan kita tanding sembilan jam sehari tu. Dan untuk solat pun memang solat kat tempat pertandingan tu juga. Mm -hmm. ha, jadi saya kena buat jamat dengan kosong sekali lah. Lepas so, tu um, untuk sembilan jam pertandingan tu. Um, hari pertama, kedua, ketiga. Sebab lagi pun kita tanding secara, secara bersorangan. Mm -mm. Mana ada orang nak bercakap depan. Ha, mm -mm. Jadi kita macam seorang-seorang. Apa masalah yang timbul, kita kena selesaikan sendiri. Ha, itu adalah salah satu... Um, apa ni tekanan lah untuk saya sendiri sebab kita kena berfikir dengan cepat, hot thinking. Mm -hmm. uh, so okay. uh, critical critical thinking uh, dan itu sebab sebab itulah bagi saya tekanan tapi waktu hari terakhir tu memang saya tak jangka dan saya memang nak balik ke village dah tapi Aha. ada dah pegawai Malaysia tu yang panggil saya. Okay. Uh, kalau ikutkan saya dah naik bas dah balik dah dekat tempat-tempatan uh, untuk Contigem Malaysia. Tapi ada pegawai Malaysia ni daripada Kementerian Semua Manusia, dia yang panggil saya masuk. Oh, okay. Ah, sampai situ nama dia Cik Zuhdi. Mm ha, -hmm. saya panggil dia Cik Zuhdi. Ha, ah, lepas tu, kat situ dia mesej saya. Dia bagi tu yang saya menang. Lepas hmm. tu saya tak, saya tak percaya. Okay. So, dia datang sendiri, dia jumpa saya, dia bagi bendera. Lepas ah, so, tu, ah, waktu nama saya diumum kat, kat depan tu, saya terkejut. Macam, oh, betul, betul ke? betul ke tak betul? Ha, ah, ah. <laughs> ah, sebab betul-betul tak dijangka kemenangan. Ha, ah, ah, ya. memang Masipai. sengit lah pertanding, pertandingan ni. Okey, yeah. masa kat sana tu kan bila uh, saya oh, uh, seperti ada di skrin sekarang ni, oh ini adalah gambar-gambar semasa berada di Kazan ya. Uh, ah, yeah. ya. Okay, uh, dan kita juga difahamkan Malaysia. Malaysia menghantar 24 peserta dari <laughs> Malaysia sendiri dan juga uh, saya dapat daripada pingat gangsa untuk daripada Aiman uh, Afiq sendiri, kita juga mendapat lagi 9 uh, medal medal of, excellence kan. Ah, uh, itu uh, uh, hmm. tahniah kepada pasukan Malaysia sebenarnya. Bukan senang eh untuk uh, menang di peringkat antarabangsa dan okey bila bercakap uh, berkenaan dengan buku. Tadi kata uh, hmm. kepada si uh, Aisyah kan. Aisyah hmm. suka dengan buku. Buku yang genre macam mana yang betul-betul menarik perhatian uh, hmm. untuk Aisyah sendiri? Sebenarnya uh, pada saya buku yang paling menarik perhatian ni untuk golongan remaja seperti saya sudah tentulah golongan apa tu genre fiction lah sudah tentu. Uh -huh. Tapi yang menariknya fiction zaman sekarang dia dia tak terhad kepada buku-buku saja. Uh -huh. Dia dengan internetnya sekarang ni memang boleh explore macam-macam jenis fiction. Uh -huh. Jadi daripada situlah kita boleh explore lagi pelbagai idea baru. Contohnya contohnya macam senangnya kan terma robot tu uh -huh. rasanya siapa yang cipta terma tu rasanya? Tak ha, kita tadi kita tanya kita. Jangan <laughs> <laughs> jangan. Oh, siapa cipta tu <laughs> kalau dia orang akan expect saintis kan cipta kan uh -uh. sebenarnya so, realitinya orang yang cipta tema robot tu seorang penulis fiksyen zanya oh. dia, ah. dia dia nama baru untuk kita Ima baru <laughs> tu lah saya pun mm -hmm. baru tahu ni uh -huh. dia, dia dia nama dia Isaac Asimov dia dia pada tahun 1945 dialah yang cipta tema robot ni hmm. dan dia yang yang tetapkan tiga hukum robotik jadi sebenarnya bila kita baca fiksyen ni benefit dia kita akan dapat idea baru macam si Isaac Asimov ya uh -huh. akan lebih okay. kreatif awaklah ha -ha. ah, jadi nah. pengacara kita balik. Kita <laughs> <dulu. laughs> akan ni. Betul. Kita akan bercakap lebih banyak lagi tentang uh, kalau kita tengok dekat dekat, dekat dekat Aisyah tu ada rencana lima bintang dekat sini. Ya, yeah, Laman. betul. Banyak lagi kita akan berkongsi selepas ini. Kita berehat dulu seketika, kita kembali selepas ini Person XY. Serasi, Serasi Di hati.